Maryam kat mana? Nak pergi mana? Now we want go to splash. Water. Water. Mana? Okay, let's go. Jom. Kita kat mana kakak? Kakak? Kakak, kita kat mana? One, two, three. Then popcorn. Splash. Are you okay? Yeah. I love you. What? I love you. I love you too. I want to go swimming. Tapi aduh. Kenapa apa? Kenapa tak ada air? Tak ada air? Sekejap, ya cek. Nak ikut? Jom. Saya pun nak ikut. Jom. Okey. Waktu operasi Selasa, Khamis 7 pagi 12 tengah hari, 3 petang, 3 malam, 1 Ahad. Tutup pada hari Isnin dan Jumaat untuk kerja-kerja pembersihan dan pemeriksaan. Jeng. Tutup. Tak boleh. Air tak ada. Tutup hari ni. Let's go. Water splash tutup. Dah. Jom balik. Balik. What? Gimana? Pergi mandi kolam. A few moments later. Kita nak pergi fish feeding. Oh, dekat mana? Dekat taman. Wow. So, let's go. Okey. Kaki ayam. Mana slipper? Kita slide. Ayah waktu kecil air pandang ni macam tangga. Begitu. Ayah. Jasmin, jom. Jom.
ambil pensan.